Anda bersama Bro Fai di dalam rancangan Malam Misteri. Apa kabar para penonton Malam Mistik daripada Malaysia, daripada Singapura, daripada Indonesia, daripada Brunei, daripada Thailand dan di seluruh Nusantara. Semoga semuanya dalam keadaan sihat dan sejahtera. Pada malam ini kita ada lagi tetamu khas. Mungkin para penonton daripada Malaysia kenal akan beliau kerana beliau selalu bersama Bro Fai dalam ketengahkan kisah-kisah seram di live Facebook. Akan tetapi kemungkinan sahabat-sahabat daripada Indonesia mungkin tak kenal pada beliau. Okey. Jadi Bro Fai akan perkenalkan Haida. Dipersilakan. Assalamualaikum sahabat semua. Kita bertemu lagi, berjumpa lagi. Apa khabar Haida? Alhamdulillah sihat. Lama kita tak bersama dalam ketengahkan kisah seram. Tapi kali ni kita ada Malam Mistik ni ada projek untuk ketengahkan kisah-kisah seram yang berada di Tanah Seberang. Tahu Tanah Seberang di mana? Itu yang nak tahu tu yang saya datang malam ni. Tanah Seberang di Indonesia, di seluruh Indonesia, negara jiran kita, sahabat kita juga. Jadi saya difahamkan Aida ada kisah yang berlaku di Indonesia. Itu yang kita nak kongsikan bersama-sama dengan semua sahabat-sahabat kita di Malaysia dan di Indonesia terutamanya. Nanti kita sama-sama mendengar apakah cerita yang akan kita kongsikan bersama malam ni. Aida boleh bagi sinopsis sikit tak? Sinopsis kisah apa maksud? Kisah jalan cerita ni berkisar di sebuah rumah. Sebuah rumah. Ada apa kat rumah tu? Nantilah kita nak suspend cerita ni. Kita nak suspend cerita ni. Okey. Kita tak nak buang masa, kita layan cerita daripada Haida. Assalamualaikum. Apa khabar semua sahabat-sahabat di mana jua berada. Malam ni Bro Fai, saya gantikan tempat Bro Fai sementara waktu. Khas untuk sahabat-sahabat kita yang berada di mana-mana di seluruh Nusantara. So malam ni kita nak berkongsi sebuah cerita dari negara jiran Indonesia untuk sahabat-sahabat kita di sana. So malam ni tanpa membuang masa saya nak menyampaikan satu kisah misteri. Kisah misteri di negara jiran untuk kita kongsikan bersama-sama. Kisah misteri di rumah mewah di Depok. Penghuninya sering ditakuti oleh makhluk gaib. Sebuah rumah mewah di kawasan Cinere, Depok, mengalirkan beragam kisah di luar nalar yang membuat penghuninya merasa tidak nyaman dan diterpa ketakutan. Rumah yang sekilas tampak mewah dan sangat nyaman tersebut justru disebut Gusti Rosalina, si pemilik rumah, mengalirkan banyak kejadian-kejadian ganjil di berbagai sudut. Salah satunya adalah di bahagian dapur dekat dengan ruang tamu rumah tersebut.
Sebenarnya udah lama banget masalah keluhan di rumahku. Di rumahku ini kondisinya itu kita suka berantem. Hawanya agak ke arah panas. Jadi kadang-kadang kita tidak ada masalah, tapi bisa berselisih paham. Ada suka barang bergerak. Aku nggak ngapain-ngapain. Aku cuma duduk sambil nonton TV dan tiba-tiba ada bunyi sesuatu. Aku cek, tidak ada apa-apa. Ada bunyi tiba-tiba, barang jatuh sendiri seperti bolpen. Andaian itu ada getaran, mungkin kita akan berasa itu tidak apa-apa, ungkap Gusti Rosalina yang adalah pemilik rumah tersebut. Tidak hanya di dalam ruangan, kisah tidak bisa juga hadir dari taman belakang yang disebut pemilik rumah dijadikan sebagai tempat berkumpul keluarga dan bermain anak-anak. Di area yang cukup luas itu konon juga memiliki aura negatif yang sulit diterima akal sehat. Bahkan beberapa tamu yang datang ke rumah itu sebelumnya disebut Gusti Rosalina sampai lari ketakutan lantaran bangku di taman seakan bergerak sendiri. Ada beberapa tamu waktu itu. Kemudian ini bangku gerak, langsung pada lari semua. Kalau aku duduk kayak ada yang ngeliatin, mungkin bisa juga dibilang halusinasi. Akan tetapi setelah banyak yang bertamu ke sini dan mereka mungkin mempunyai kelebihan, itu menyatakan hal yang sama, ungkap Gusti Rosalina. Misteri lainnya juga hadir di jalan tepat di depan rumah tersebut. Pasalnya Gusti Rosalina hingga petugas security setempat mengaku banyak terjadi kecelakaan misterius yang tidak jelas sebabnya. Sering terjadi kecelakaan, bahkan kecelakaan tunggal, lebih banyak motor. Sebenarnya bukan masalah tikungan. Tikungannya itu tidak terlalu menikung, jadi tiba-tiba jatuh sendiri, ungkap Gusti Rosalina. Terjadi tidak begitu sering, tapi memang suka sih gitu terjadi kecelakaan. Kecelakaan yang tidak terduga istilahnya. Paling sering saya lihat kebanyakan tumburukan. Kalau tidak tanya pada korban, suka melihat kucing hitam, ungkap Supriyadi yang adalah security di kediaman tersebut. Berdasarkan kisah yang baru saya kongsikan tadi, agak menyeramkan. Terlalu banyak misteri di dalam ruangan rumah, bukan sahaja di dalam rumah tapi di luar beranda rumah, yang mungkin bila kita rasakan suasana tersebut agak menyeramkan. Mungkin pada peribadi diri saya sendiri, kalau saya merasakan tempat tersebut, mungkin saya tidak akan duduk lama. Mungkin saya dah lama berpindah. Satu perkara yang saya nak kongsikan, dipercayai rumah yang agak lama ditinggalkan melebihi 3 hari akan ada penghuni selain daripada makhluk yang bernama manusia. Dalam agama Islam pun ada menyatakan sekiranya kita memasuki rumah yang ditinggalkan melebihi daripada 3 hari, sebaiknya orang yang akan mula memasuki rumah tersebut dimulakan dengan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran, dimulakan dengan azan. Untuk
mengelakkan daripada benda-benda gaib yang kita tidak nampak mengganggu keluarga yang akan duduk di rumah berkenaan. Setakat ini sahaja yang bisa saya kongsikan kepada sahabat-sahabat semua di Nusantara. InsyaAllah di masa akan datang kita berkongsi cerita-cerita lain lagi, mungkin daripada Thailand, mungkin daripada Singapura, mungkin juga daripada negara-negara lain. Saya harap rakan-rakan semua sahabat jangan lupa subscribe, like dan share Malam Mistik Profile. Ya, itulah dia perkongsian daripada Haida. Wah, Haida, memang seram cerita ni, Haida. Saya yang berkongsi cerita pun saya rasa macam, seram. Seram. Saya kalau dengar cerita ni, kalau duduk rumah sorang-sorang, saya takut. Kita dapat merasakan apa yang dirasai oleh family Rosalina dalam keadaan yang di luar rumah, di dalam rumah juga boleh berlaku. Memang satu perkara yang amat menakutkan lah. Gangguan demi gangguan di dalam rumah. Gangguan demi gangguan, betul. Jadi sebagai ending tadi, apa yang Haida sarankan kepada sahabat-sahabat kita di luar sana, kalau rumah kita ditinggalkan lebih daripada 3 hari jin akan duduk kat rumah kita. Jadi apabila kita pulang daripada, mungkin kita balik kampung ke, atau kita bercuti ke, macam mana ke, kita masuk rumah, jangan lupa baca ada ayat-ayat suci Al-Quran dan juga azan dalam rumah. Itu yang sebaiknya. Itu yang sebaiknya dan disarankan oleh agama Islam. Supaya makhluk-makhluk gaib ni lagilah dia tidak akan duduk bersama dengan penghuni di rumah tu lah. Apapun, terima kasih Haida kerana sudi berkongsi kisah seram pada malam ini. Dan juga kepada anda, terima kasih kerana sudi hadir dalam channel ini. Jangan lupa subscribe, tekan butang loceng, komen dan share, kerana subscribe itu gratis. Kita berjumpa pada hari yang lain. Peace, no war.